Mata mama dah. Ayah wanda gila tu. Ayah buka uang om loyam hai ramban ni. Dubu. Ayah kari asal benda nak kang dia. Kari syu ayah dah nak tu kre. Kau bang am laroi dah bagi badi ni warina. Ika ayah benang lepa pun si lelaki yang wajar rasa. Ayah ni nak bu. Pusi dia nak nusi dia nak lumai rani. Nang buka uang am lewa. Ayah wanda am tu kecil macam mana.